Mala atau Intan Azimah. Sebelum saya jumpa nutrisi ni, saya memang ada cabaran kesihatan. Dulu saya bekerja makan gaji selama 15 tahun sebagai wedding planner. Masa kat tempat kerja tu saya memang banyak cabaran kesihatan lah. Saya ada HB rendah, sakit kaki. Maklumlah umur saya dah 49 tahun, jadi macam-macam cabaran kesihatan lah di waktu usia semakin berusia ni lah. Sampai satu ketika dulu arwah majikan saya pernah berpesan, simpan-simpanlah duit nak, mak ramalkan 10 tahun lagi kamu akan jadi sampah tak berguna. Sebab arwah majikan saya je yang tahu masalah kesihatan saya. Nak dipendekkan cerita, masa saya masuk wad 2020 awal tahun hari tu, saya lihat kiri kanan orang sakit masuk dekat katil tu kan, ada yang potong kaki, ada yang tebuk sana, tebuk sini. Jadi pesan arwah majikan saya yang saya panggil mak, terngiang-ngiang, kalau saya tak berubah mungkin saya akan jadi macam ni juga. Lepas tu saya macam-macam lah mengalami cabaran kesihatan masa dalam wad. Itu yang membuatkan saya rasa macam saya kena berubah. Kemudian saya keluar wad, saya tercari-cari maksud saya kat mana saya nak dapat kesihatan. Selebihnya waktu tu saya tahu cabaran diri saya dengan banyak masalah kesihatan membuatkan saya rasa macam saya nak buat apa lepas ni? Saya nak teruskan kerja ke dengan usia saya yang dah macam ni? Saya nak kerja apa? Kilang pun tak nak kan. Jadi saya doa macam ni, ya Allah Tuhanku, aku cuma ada mulut je untuk cari rezeki. Maka pemudahkanlah. Jadi saya keluar wad tu saya tercari-cari. Masa tu saya nak jumpa kawan. Dalam kerja tu saya memang tak ada kawan sangat. Maksud saya cuma ada kawan majikan saya lah yang saya panggil mak, dan staff-staff yang ada kat tempat kerja lah. Jadi dah keluar wad, saya cari kawan saya tu untuk luar rasa je. Nak luar rasa, nak cakap macam mana, nak berhenti kerja ke. Suami arwah memang suruh saya kerja lagi, tapi saya rasa saya dah tak nak dah. Masa tu saya tak tahu kenapa hati saya memang dah tak nak dah kerja, saya nak jaga diri saya. Jadi waktu tu saya nak cari kawan dan kawan saya kata, datanglah sini kak, tempat kakak saya. Jadi saya datang tu dah pukul 11 tapi dah tutup dah. Saya kata niaga apa dah tutup dah pukul 11. Lepas tu dia kata datanglah esok kak datang pukul 7, saya dah buka dah dia tu. Lepas tu saya datang pukul 9 pagi. Masa itulah kawan saya tu perkenalkan saya dengan coach dia, dan dia timbang analisa kesihatan dan dia explainkanlah package 11 hari berkenaan dengan kesihatan saya dan segala bagailah. Tapi waktu tu saya memang down, maksud saya dah tak kerja, saya keluar hospital. Saya tak ada apa-apa, saya kosong. Saya tak ada duit. Memang saya bermula dengan kosong. Lepas tu saya cakap saya tak ada duit. Masa tu coach saya bagi tahu kalau plan yang package 11 hari itu 149. Saya kata saya tak ada duit. Lepas tu dia pegang tangan saya, dia kata tak apa kak, dia kata kak bawa ramai-ramai datang kelab, kak dapat minum percuma kalau orang tu program. Jadi dia bagi saya sampel percuma, jadi saya dapat rasa benda tu bila masuk je dekat tekak saya rasa macam saya ingin, saya nak, tapi saya tak ada. Jadi bila coach Timah cakap macam tu, saya kata boleh ke macam tu? Boleh kak, dia kata kak bawa je. Jadi saya melalui situ saya bawa ramai-ramai orang datang kelab, dan bermula dari situlah saya jumpa nutrisi. Dan saya percaya bahawa saya terpilih sebab saya tak ada siapa-siapa yang bagi tahu Herbalife, tak ada siapa, dan saya pun tak tahu dekat tempat saya waktu tu baru buka kelab.
Jadi saya tak tahu, tapi mungkin sebab niat saya untuk berubah, niat saya untuk nak cari kesihatan, mungkin waktu tu Allah dorongkan kaki saya melangkah ke situ. Jadi bermula dari situlah saya uh, uh, bermula dari situlah saya bernutrisi. Saya rasa bersyukur sangat-sangat. Masya Allah, tabarakallah, syukur sangat-sangat Mak Su bila saya terlibat dengan Herbalife. Memang Herbalife dah ubah 360 darjah kehidupan saya. Daripada saya kosong, bayangkan waktu tu saya kosong. Saya rasa saya kosong macam tim kosong tu Mak Su, yang orang apa kalau sepak kan memang saya tak ada apa-apa. Jadi bermula dengan situ, alhamdulillah saya bawa orang. Macam mana saya bawa orang? Bila malam saya nak tidur, saya akan set dekat minda saya nak bawa siapa besok. Saya mesti bawa orang sebab saya nak. Selain daripada saya nak minum percuma tu, saya nak ajak dengan niat nak ajak sama-sama sihat lah. Sebab sehari saya minum tu, waktu tu saya memang suka tidur siang waktu tu. Dekat tempat kerja saya pun dulu saya dah set dah, kalau tengah hari je saya mesti akan tidur. Jadi bila saya minum shake tu, saya tak tidur siang. Jadi saya nak sangat. Jadi saya mesti dapatkan. Jadi cara tu macam saya cakap, bawa kawan, nanti saya dapat minum percuma. Jadi saya bawa. Saya mesti set, hari-hari saya mesti akan bawa. Kalau tidak, kalau misalnya kata seorang, kalau saya bawa dua, kalau dia dua-dua program, maknanya saya besok saya ada lagi seorang. Saya mesti. Bermula dari situlah cara saya bawa orang. Saya telefon atau saya WhatsApp, saya kata esok kau free tak? Kalau free, jom aku belanja. Saya cara tu saya bersungguh-sungguh lah. Kalau WhatsApp, jomlah aku belanja. Ayat saya macam tu lah. Setiap hari saya akan cari, sebab kawan-kawan saya yang seusia dengan saya, yang dah 40 ke atas ni, dah tahun depan 50, mesti ada cabaran kesihatan, kecil manis, darah tinggi, diabetes. Jadi saya attack lah kawan-kawan saya yang ada masalah tu, dan saya akan bawa. Jadi saya alhamdulillah bulan 3 saya jumpa Herbalife, dan bulan 11 saya supervisor. Gaji pertama saya supervisor, saya nangis Mak Su, sebab saya macam rasa bersyukur sangat, sebab gaji pertama lebih sikit kurang RM4, sama macam saya kerja 15 tahun sebagai wedding planner. Saya rasa macam bersyukur sangat sebab saya dapat teruskan hidup. Sebab masa lepas saya keluar hospital tu, saya rasa macam seolah-olah hidup saya terhenti. Saya nak buat apa ya lepas ni? Saya ibu tunggal, saya kena sara anak sekolah. Jadi waktu tu saya bila dapat juga gaji supervisor tu, saya menangis. Saya rasa sangat bersyukur sangat saya masih dapat teruskan hidup. Lepas tu saya dapat sihat. Dan saya bersyukur Ustaz Fuad invite saya dalam kelas ngaji. Dan dekat situ juga saya banyak perbaiki diri. Saya macam Mak Su cakap, this is a Herbalife amazing. Jadi saya memang Herbalife ubah 360 darjah hidup saya. Saya rasa sangat bersyukur sangat. Saya kalau tak jumpa Herbalife, mungkin saya akan macam arwah ibu saya lah. Ibu saya pesan saya akan jadi sampah. Dan masa saya Herbalife pun saya waktu tu saya tak ada siapa-siapa sokong, sebab macam kalau family pun anggap benda ni saya dah tua kan, tak ada apa lagi dah, melainkan macam seolah-olah macam waktu tu macam buang-buang masa je. Saya nak pergi training pun tak ada siapa sokong. Saya bermula dengan air mata jugalah, tapi saya nampak peluang. Jadi saya nekat juga. Saya mesti, sebab
apa yang coach saya bagi tahu, Herbalife adalah kederaan untuk kita capai apa kita nak. Jadi saya nampak benda ni dan saya buat betul-betul. Alhamdulillah lah, saya bersyukur. Setiap kali saya tengok statement, saya akan nangis sebab saya rasa macam seolah-olah saya macam tak percaya bahawa saya boleh lagi teruskan hidup saya. Masya Allah, rezeki daripada Allah Ta'ala. Keikhlasan tu yang membuat Kak Azimah rasa syukur dapat rezeki daripada Allah. Kan, Herbalife ni untuk semua, tapi bukan semua untuk Herbalife. Masya Allah. Thank you Allah, kan? Thank you Allah sebab Allah gerakkan hati dekat Azimah untuk pergi ke kelab dan ajak kawan-kawan yang lain tu jom sihat bersama. Masya Allah. Memang kerja mulia. Memang kerja mulia, insyaAllah. Boleh saya tahu lebih kurang berapa income yang paling Azimah suka sangat? Azimah dapat income yang best, lebih kurang berapa tu Azimah? Boleh share sikit? Ratus ke? Masa saya mula-mula 35%, ratus lah. Okay. Jadi saya terus lompat ke 50%. Saya tak 40%, maknanya 35% tu saya terus lompat ke 50%. Jadi 50% gaji pertama saya kurang RM4 waktu tu, RM1,000. Gaji bulan kedua RM2,000. Dan bulan kedua, bulan Disember tu, saya supervisor, tarikh sama dengan tarikh lahir saya, 1 November. Masya Allah, tarikh lahir sama dengan tarikh kejadian supervisor. Masya Allah. Saya bersyukur sangat. Bulan November, Disember saya dapat RM2,000 gaji yang boleh bayar. Lepas tu coach saya suruh saya buka kelab sendiri. Jadi bulan November, bulan Disember saya ada kelab sendirilah. Saya bersyukur sangat waktu yang saya bermula dengan kelab itu, saya cuma ada RM10 je maksud. Saya ingat dalam wallet saya ada RM10. Sebab tu saya cakap dengan coach saya tak ada duit. Sebab waktu tu memang RM10 maksud saya ingat. Tapi alhamdulillah syukur sangat-sangat bila saya dah sekarang saya terlupa dalam wallet saya ada berapa. Saya kena kira dulu macam tu lah lebih kurang. Sebab tu bila dapat statement je saya akan menangis sebab saya macam tak percaya bahawa saya boleh teruskan hidup. Alhamdulillah. Masya Allah. Bayangkan masa tu ada RM10 je, Allah datangkan rezeki. Sekarang ni dapat lebih. Masya Allah. RM2,000 lebih. Masya Allah. Anak berapa orang Saya anak 4 orang. Yang sulung 26 tahun dan yang bongsu 16 tahun. Masya Allah. Jadi alhamdulillah saya dah ada kelab sendiri. Kalau macam income tu tak termasuk kelab lah yang tadi tu. Kalau kelab saya ada pendapatan kelab lagi. Jadi saya rasa macam maksud saya tak percaya saya boleh macam ni. Allah sayang Azimah. Allah tahu apa yang Azimah buat kebaikan sebelum ni. Allah minat lah tu. InsyaAllah. So, kelab nutrisi dekat mana Azimah? Saya dekat Keraton Pahang. Oh, dekat Pahang lah. Ingatkan dekat KLCC ke area sini sebab maksud ada dekat area KLCC ni. Hari tu masa Mak Su buat, saya ingat masa tu Mak Su ada jadi guest speaker. Masa tu kalau saya tak salah Kak Muazzam. Ya. Tak Mak Su.
Saya nak sangat pergi waktu tu. Tapi masa tu saya tak ada kenderaan. Masa tu dah malam, dah pukul 11. Kalaulah waktu tu saya ada transport sendiri, saya memang akan cari masuk. InsyaAllah. One sweet day kita akan jumpa. Kita PM tepi nanti. InsyaAllah. InsyaAllah kalau ada rezeki, so pergi ke Kuantan lagi kita jumpa kan. InsyaAllah. Siapa Coach Azimah ya? Saya punya leader Suzy Lawati Togera. Oh, Suzy, Millennium Team Suzy. Ya. Masya-Allah. Kan syukur sangat sebab Azimah mempunyai coach yang hebat. Dia selalu je satu kelas dengan saya. Kami pergi belajar sama-sama, masya-Allah. Just follow je apa yang Suzy buat. Tengok macam mana dia boleh berjaya. Tak faham, tanya je dia. Masya Allah. Syukurnya luar biasa kan. So Alhamdulillah. apa tindakan Azimah selepas ini? Sebenarnya bila saya duduk dalam dunia Herbalife ni, saya belajar dan belajar. Jadi Coach Suzy dia sebab saya nak belajar. Jadi Coach Suzy selalu letak saya dekat tempat-tempat yang membuatkan saya terkejut. Contoh kan macam dia letak saya jadi action team. Benda tu saya tak pandai. Jadi MC saya memang tak pandai. Saya tak pandai bercakap, saya tak pandai public speaking, saya tak pandai maksud. Tapi arwah ibu saya pernah pasakkan dalam diri saya. Dia dulu pantang perkataan tak boleh. Jadi kalau waktu kerja kalau saya kata tak tahu, dia pantang lah. Kenapa tak tahu, kenapa tak boleh. Jadi saya mungkin dah terbiasa dengan benda tu. Jadi apa yang leader saya letak tu saya buat, walaupun tak tahu saya akan tanya dan saya akan buat sampai saya jadilah. Sebab arwah ibu saya kata perkara yang kita tak suka tapi kita kena hadap juga. Kita kena perkara yang kita tak suka tapi kita terpaksa buat, hadaplah dan jadikan gembira. Jadi walaupun saya tak pandai, saya tak tahu, tapi saya hadap dan saya jadikan gembira tu, saya belajarlah sampai saya boleh. Alhamdulillah, saya bersyukur sangat. Dalam tim saya diletakkan di tempat-tempat yang walaupun saya tak tahu, saya tak pandai, tapi saya ingin dan saya belajar dan saya keluar daripada zon selesa saya. Alhamdulillah saya boleh. Dan betul. Saya sangat bersyukur dapat masuk kelas ngaji. Terima kasih banyak-banyak pada Ustaz Fuad yang invite saya. Memang banyak merubah diri saya. Dulu saya seorang yang tak sabar. Seorang yang kelang-kelang kabut gitu, bentak-bentak gitu maksud dulu. Tapi alhamdulillah bila saya masuk kelas ngaji, banyak yang saya belajar dengan Ustaz Man. Terima kasih Ustaz Man, Ustazah Maksu juga. Apa yang terkesan yang saya belajar, Ustaz Man kata kita kerja kerana Allah. Saya ingat lagi Ustaz Man suruh ikrar macam ni kan, dalam diri, dalam minda, kerja kerana Allah. Dan waktu tu jugalah saya terus pasak dalam diri saya kerja kerana Allah, bukan kerana siapa-siapa. Dan saya banyaklah perbaiki diri daripada dulu. Saya ingat lagi maksud saya suka sharing. Waktu tu saya nak siap pergi kelab dengan pakai tudung yang selalu selempang gitu. Ustaz Man kata tutuplah, labuhkan tudung. Jadi saya pun macam deep pada saya dan saya terus tukar. Memang sebelum ni saya tak pernah macam tu. Jadi saya terus tukar dan kalau macam apa benda yang tak betul, saya rasa malu pada diri sendiri. Macam sharing Fatih Najwa baru ni pun terkesan pada diri saya, ujian yang Nabi Ayub tu kan. Jadi lepas tu saya pun dah stop komplain. Saya dah stop dah. Saya memang letak dalam diri saya
saya stop komplain. Bila teringat kisah tu, saya rasa malu pada diri sendiri kalau kita komplain tu tak betul, ni tak betul, tu tak cukup, ni tak cukup, tu tak ada, ni tak ada. Kan jadi saya, alhamdulillah saya banyak belajar di sini dalam kelas ngaji. Saya bersyukur sangat. Dan saya jatuh cinta dengan kelas ngaji, Maksud. InsyaAllah. Luar biasa. Thank you Allah. Thank you Allah. Thank you Allah. Syukur sangat kita dapat bersahabat dengan adik-adik kelas ngaji yang baik-baik belaka. Kita dapat family yang kedua selain daripada family kita. Masya Allah. Betul Maksud. Macam Maksud kata apa, STS, sayang tanpa syarat. Jadi saya sangat bersyukur dan saya masuk kelas ngaji, saya dapat jumpa Maksud, Kak Aida, Ustaz Man, Ustaz Azhar, Ustaz Muad dan semua yang ada. Saya rasa sangat bersyukur sangat-sangat. Dan apa yang saya belajar, Maksud kata 10 kesyukuran saya buat, Maksud. Memang saya buat. Saya beli buku macam masa Patin Najwa sharing tu, saya memang nak beli buku. Tapi esok tu terus sharing kesyukuran. Dia macam menyambung macam tu. Saya banyak belajar di sini. Saya happy sangat. Alhamdulillah, syukur, Masya Allah, tabarakallah, syukur. Macam Maksud kata, this is Herbalife. Dia memang ubah hidup kita dan ubah hidup saya 360 darjah, memang berubah. Satu kepuasan kan bila kita dapat bantu diri kita sendiri, dapat kurus secara sihat, kita rasa segar bugar, lepas tu kita bantu sahabat yang lain, kita bantu kawan-kawan kita yang lain kan, dia orang pun dapat rasa sihat, segar bugar, mesti happy. Betul. Kan? Happy sangat. Saya walaupun usia 49 tahun, saya dapat rasa energi saya macam 29 tahun. Saya boleh mungkin sebab saya dulu berdoa, ya Allah Tuanku, saya cuma ada mulut je untuk cari rezeki. Jadi saya boleh sharing dan saya boleh bercakap di mana-mana dan saya rasa macam tak macam usia saya sekarang. Maknanya saya macam 29 saya boleh bercakap, jumpa orang saya cakap. Kalau macam ada health talk saya boleh cakap, kalau MC saya boleh cakap. Jadi saya boleh sharing dan saya rasa macam happy sangat. Satu lagi saya nak sharing, waktu birthday saya yang ke-49, satu rumah tak tahu saya 49. Mungkin dia tak perasan kot, mungkin sebab saya berenergi, saya boleh hulu hilir. Jadi 49 tu saya cakap dengan ayah saya, Abah tahu tak Alung umur berapa? Umur berapa? Mungkin dia orang lupa. Saya kata Abah Alung dah 49 bah, tahun depan Alung 50. Lepas tu ayah saya kata, makan apa? Saya kata yang Alung makan lah. Jadi lepas tu ayah saya suruh kira. Berapa-berapa tu dia kata gitu. Sebab sebelum ni macam family saya dia on off je lah. Kalau ni dia nak, dia tak nak, tak lah kan. Jadi ayah saya suruh kira. Saya kira lah Sheikh Alote NW semula saya kira. Lepas tu ayah saya bangun. Saya ingat ayah saya nak pergi mana. Lepas tu dia ambil duit, dia bagi saya, nah Abah nak ni, beli, Abah nak. Jadi saya seronok sangat. Maksud saya dapat juga ajak family saya bernutrisi. Sampai sekarang ni family minum? Sampai sekarang Abah minum, mak pun minum. Tapi macam mak saya dulu dia lambat lah. Mungkin masa waktu tu pintu hati tak terbuka lagi kan untuk minum. Mak saya ada kecil manis. Why saya pun sebab mak saya. Saya tengok mak saya makan ubat banyak-banyak. Jadi saya tak nak mak saya makan ubat banyak-banyak. Tapi waktu tu saya nak ajak mak saya tak terbuka pintu hati lagi untuk bernutrisi. Daripada mak saya tak insulin sampai insulin. Jadi kadang-kadang bila dia cucuk insulin, saya buat-buat tak nampak. Tapi sebenarnya saya sedih sebab saya boleh ajak orang. Saya boleh ajak orang untuk sihat. Tapi kenapa saya tak boleh ajak mak saya? Waktu tu saya rasa macam saya gagal lagi, Maksud.
saya gagal lagi. Walaupun saya dah berjaya ajak orang, di bawah saya dah ada 3 orang supervisor, tapi saya mesti gagal lagi bawa mak saya. Satu hari, satu lagi kalau macam sharing topik ke apa ke, saya sengaja-ngaja buka kuat-kuat. Saya nak bagi mak saya dengar. Sengaja saya buat macam tu. Jadi satu hari mak saya kata, Long, mak ni dah berat dia kata. Mak nak kuruskan badan. Jadi saya cakap dengan mak saya, mak cuba ya, cuba. Waktu tu sebelum tu saya cuba bagilah dekat mak saya, tapi macam cookies apa semua tu kayak lain tu dia kata manis, dia kata macam tu macam ni. Tapi waktu tu saya nak juga, jadi pilihan saya yang terakhir adalah vanilla. Jadi saya bagi mak saya minum vanilla. Vanilla kan dia rasa kosong je. Lepas tu dia kata bolehlah. Lepas tu saya teruskanlah dan saya order vanilla. Lepas tu bila sampai je tu saya cakap saya kata ni mak punya. Lepas tu mak saya kata ni mak punya. Ni mak punya. Jadi dan sekarang pun mak saya bernutrisi lah. Tapi saya ambil masa setahun. Lepas saya jadi supervisor, baru saya dapat tarik mak saya. Alhamdulillah Allah pegang hati manusia. Sampai masa dia layak, Allah nak petik hati dia untuk minum nutrisi sama-sama dengan anaknya. Kan anaknya happy, dia pun happy dapat minum sama-sama dengan anaknya. InsyaAllah kan. This is Herbalife So memang padulah ayat macam mana Azimah cakap tadi, saya boleh bantu kawan-kawan lain untuk sihat. Lagi memang kita bersemangat sebenarnya nak bantu family kita. Itu yang kita perlu utamakan kan. Tapi apa boleh buat, kadang-kadang Allah tak izinkan dia orang nak minum shake setiap pagi, follow kita kan. Tapi tak apa, kita terus mendoakan insyaAllah. So dah ready dah untuk bersahur besok dengan Syekh Herbalife? Alhamdulillah, saya memang excited. Sangat excited untuk minum shake kita nak buat summer shake excited nak dapat hadiah, kita akan dapat scarf nanti, kita akan dapat untuk buat aiskrim kan, bekas untuk buat aiskrim tu, dan ada lagi hadiah misteri. Dan ada lagi hadiah misteri. Nanti kita akan tepekkan flyers dekat dalam grup sembang-sembang nanti, insyaAllah. So tahniah diucapkan kepada Azimah. So bila nak jadi get team ni? InsyaAllah. Saya memang nak usaha ke arah tu. InsyaAllah. Okay, maksud doakan. Maksud doakan semua sahabat dalam kelas ngaji ni, doakan Azimah pasti tercapai apa saja yang Azimah impikan, insyaAllah. Renew kita punya dream board kan. Betul-betul. Percaya je. Nanti kita jumpa dekat dalam kelas MDW dan kita akan pergi ke extravaganza bersama-sama. Tahniah diucapkan pada siapa yang pergi Rising Star 2 hari semalam. Ya, saya ada. Masya Allah kan. So apa perasaan bila habis Rising Star? Saya nak jadi lebih baik, saya nak jadi yang baru, saya nak perbetulkan apa yang kurang dan saya sangat excited. Saya lebih bersemangat sebab sebelum ni saya ada cabaran juga Maksu. Saya cabaran di mana saya tak ada pelanggan. Maknanya bila dah program yang 11 hari tu, diorang dah habis macam tu. Lepas tu saya tak ada peserta. Tim saya ada buat projek tukar saiz online projek tukar saiz online. Saya pun tak ada peserta. Jadi saya waktu tu rasa macam kenapa ya? Jadi saya nak bermula dari mana? Apa yang patut saya buat dulu? Ke saya ada tertinggal di mana-mana? Jadi saya mencari apa yang saya kena buat ni? Broadcast dah buat, posting dah buat, tapi tak ada. Cuma saya ada 2 orang peserta baru online. Sebelum ni saya memang tak pernah ada peserta online.
Saya cuma offline sahaja sebab mungkin saya selesa dengan one to one bercakap. Saya ni kalau cakap dah mula tak berhenti maksud. Jadi saya tak ada peserta online, tapi tak tahu macam mana bulan ni lah bulan 4 ni saya dapat 2 orang peserta online. Dalam pada tak ada tu saya dapat 2 orang, dan semalam saya masuk kelas yang 2 hari tu saya belajar lebih faham. Dapat jaga duplicate. Jadi saya lebih faham, maknanya saya ada benda yang patut saya perbaiki, dan last sekali sharing Pak Yang tu memang excited lah, saya akan perbetulkan dan saya nak jadi orang yang lebih yang barulah untuk diri saya nak jadi lebih baik, setiap hari jadi lebih baik. InsyaAllah. Saya nak jadi setiap hari saya akan jadi lebih baik setiap hari. Macam tu. Luar biasa. InsyaAllah. This is Herbalife. Dia memang ubah hidup saya maksud. Memang ubah hidup saya 360 darjah berubah. Lelaki Kalau boleh, kita orang perempuan pun boleh. We are Sri Kandi. Betul, maksud saya selalu ingat maksud cakap this is Herbalife. Dia akan ubah. Jadi dalam Herbalife saya dapat jumpa kesihatan, kehidupan. Saya dapat jumpa kelas ngaji yang banyak perbetulkan diri saya. Alhamdulillah. Syukur sangat-sangat. Syukur sangat-sangat kan Allah izinkan. Sebab ramai je yang tak tahu nak buat apa sekarang ni. Tambah bulan puasa, tak tahu nak buat apa, nak tidur je ke? Dah mengaji sekejap, ngantuk tidur. Kita lupa sebab bila kita ajak kawan-kawan sihat, saudara mara sihat, orang yang tak kenal ke, kan? Ini adalah satu kerja mulia. Kita berjuang dakwah sihat. InsyaAllah, kan? Baik lelaki ke, baik perempuan ke, sama je. Kan? So just upgrade diri. Jom kita ajak ramai-ramai ke arah kebaikan, kan? So memang tak nampak lah Azimah umur 49. Ya betul Kak Azimah ni kan. Nampak macam 24 young forever. Saya nak sharing sikit. Baru ni saya pergi klinik nak cuci gigi. Kemudian ada depan tu dia tahan lah. Depan tu untuk saya, lepas tu dia kata Kak IC Kak. Saya pun bagi IC. Kak umur Kak, saya kata 49. Umur Kak 49, boleh tak turunkan mask? Turunkan mask dia tu. Saya pakai penutup mulut kan, saya turunkan mask. Kak, umur dia tu. Saya kata tu IC saya tu, umur saya 49. Lepas tu dia kata akak tak macam 49, akak makan apa dia tu. Lepas tu saya pun cuma cakap saya hanya ubah sarapan pagi. Jadi waktu tu nurse tu dia nak promote benda lain, saya pun keluarkan flyers dan saya pula promote dia. Jadi nak besar dekat situ. Jadi saya lamalah di situ. Tu saya seronok sebab saya boleh sharing di mana-mana. Saya sangat bersyukur sangat. Bersyukur sangat. Saya tak rasa pun saya 49. Sebab mungkin energi dan apa yang saya dapat dengan Herbalife, saya boleh sharing di mana-mana, saya boleh ajak orang sihat. Saya nak kawan-kawan saya semua macam saya. Macam sharing Pak Yang semalam, dah tua nanti takkan kita nak pakai tongkat kan. Jadi saya tak nak lah macam tu. Apa yang membuatkan saya ingin berubah, saya ingat apa cakap arwah ibu saya, 10 tahun lagi saya akan jadi sampah tak berguna. Jadi saya tak nak tua dengan sakit, saya nak menua dengan sihat. Saya nak menua dengan sihat maksud. Bagusnya, kan? Allah izinkan. Terima kasih kepada Allah, kan? Azimah. Siapa tu? Mak, siapa ajak masuk kelas ngaji?
Ustaz Fuad invite saya dalam kelas ngaji. Masa tu Ustaz Fuad ambil saya punya video Never Too Late. Saya ingat lagi. Masa tu saya baru bermula. Jadi saya dapat video tu, dia membuatkan saya macam masih belum terlambat untuk saya berubah. Jadi saya nakkan motivasi untuk diri saya. Saya tak ada siapa-siapa, saya tak ada kawan, saya tak ada siapa. Jadi video Never Too Late tu yang membuatkan saya macam meremang, masih belum terlambat untuk saya berubah. Jadi masa tu saya sharing video tu dekat di FB kalau saya tak salah. Jadi Ustaz Fuad minta video tu. Dari situlah saya kenal Ustaz Fuad dan Ustaz Fuad invite saya dalam kelas ngaji. Masya Allah, tabarakallah, syukur sangat. Ya. Ya, Tahniah Azimah. Perjuangan. Terima kasih Ustaz Fuad. Tolong jemput Azimah masuk kelas ngaji. Jom sahabat semua, ajaklah ramai kawan-kawan yang masuk kelas ngaji sebab kita tak tahu mungkin mereka mencari sesuatu. InsyaAllah kan. Alhamdulillah. Azimah, nak tanya sikit. Apa produk yang akak pakai yang jadikan umur 29? Please, saya nak makan juga. Saya makan semua yang saya tak ambil, TC Pemula, Garlic Plus, dengan satu lagi ada 3 je produk yang saya tak ambil. Yang lain semua dah ambil. Collagen, NW tu saya makan selalulah hari-hari. Omega saya ambil 6 biji. Pagi 3, malam 3. Collagen pun saya ambil juga. Betul lah kena guna produk. Jadi bila saya guna semua produk, saya dapat hasil. Dan hasil tu lah saya bawa ke mana-mana. Alhamdulillah lah, apa yang membuatkan saya happy, seronok bila saya dapat sihat. Saya nak menua dengan sihat. 6 biji omega 3 6 biji omega 3. 3 pagi 3 malam. 3 pagi 3 malam. Lepas tu bersama dengan NW lah. NW tu waktu tu saya sebenarnya rabun. Saya rabun. Masa family saya ada cabaran COVID, itu adik saya kena positif COVID. Jadi kami di kuarantin. Jadi saya punya leader pesan, Kak, dia kata NW tu lebih-lebih, dia kata macam tu. Saya pun ambil NW. Tiap-tiap malam saya akan ambil NW. Tapi apa yang saya rasa, mata saya dah kurang dah pakai cermin mata. Saya letak, kalau saya hanya guna cermin mata kalau saya nak keluar, maknanya nak tengok jalan jauh je. Kalau dalam rumah ni saya akan letak di mana-mana rata-rata. Nanti nak keluar, mana cermin mata, macam tu. Saya dah kurang guna cermin mata. Saya itu yang saya dapat. Betul, satu lagi, saya ada HB rendah. HB rendah, dulu waktu saya mengandung, HB saya selalunya 7 dan saya akan masuk ward. Saya akan masuk ward, akan masuk 2 poin darah selalunya macam tu. Lepas tu akan keluar ward lagi, akan keluar, masa tu darah akan 10. Masa tu tapak tangan merah lah kan. Jadi sekarang bila saya tengok, saya excited, saya suka tengok tapak kaki dan tapak tangan saya merah seumpama macam saya lepas masuk darah hari tu. Jadi saya seronok sangat. Dan kalau dulu saya semput, kalau nak buat kerja saya akan take time, tarik nafas dulu baru saya boleh sambung buat kerja. Jadi apa yang saya perasan, saya ada juga masuk belajar mengaji lah dengan jiran saya kat sini sebelum COVID dulu. Saya memang tak boleh baca panjang-panjang, saya baca pendek-pendek sebab saya tak cukup nafas. Jadi apa yang membuatkan saya rasa macam ada perubahan tu, bila saya mengaji saya rasa macam macam ada apa lah macam tu. Lepas tu saya dah boleh baca panjang. Saya excited, saya dah boleh baca panjang, saya dah boleh macam habis satu kan, saya dah boleh habis. Kalau tidak saya akan pendek-pendek. Balik ngaji saya telefon coach saya. Saya kata terima kasih sebab perkenalkan saya dengan Herbalife, saya dah boleh mengaji. Kalau tidak saya tak cukup nafas, Ustaz. Satu yang saya belajar dulu, kalau tak cukup nafas kan, kita punya hemoglobin dalam darah dia tak boleh nak perangkap oksigen.
Jadi kita tak cukup nafas. Jadi bila saya dah ambil nutrisi ni, yang saya belajar kan nutrisi selular, dia akan memperbaiki kita punya sel. Jadi saya dapat rasa saya dah boleh, saya dah tak pernah dah tercungap-cungap tu. Tu yang membuatkan saya rasa energi tu dah berubah lah. Dan saya selalu sharing dengan orang lain lah kalau macam untuk bernutrisi. Satu lagi saya macam HB rendah tu saya sampai masuk pernah masuk wad, lepas tu saya sampai terpaksa rujuk pakar pasal HB. Jadi doktor pakar bagi tahu saya ni sebab genetik, dia kata. Bila sebut genetik saya akan rasa kecewa. Saya tanya doktor, habis saya nak buat macam mana ya? Lepas tu doktor kata tak boleh buat apa. Lepas tu dia akan bagilah saya kaunseling pemakanan kan. Tiap kali pergi itu je lah yang dia cakap. Sehingga kan saya rasa macam malas dah lah nak pergi. Sebab dia akan cakap benda yang sama. HB ni adalah sebab genetik. Jadi bila saya bernutrisi ni, saya rasa melalui pemakanan yang kita belajar dan saya ambil shake yang diajar oleh coach saya rasa dah tak ada masalah dah kot pasal HB tu, sebab saya dapat sendiri tengok tapak tangan dengan tapak kaki saya merah. Macam saya lepas masuk darah hari tu. Jadi saya excited. Saya selalu bila saya tengok tapak tangan saya akan seronok, ya Alhamdulillah, syukur. Sangat-sangat. Syukur kan. Semua orang pun perasan. Tapak tangan merah lah, tapak kaki merah lah. Saya pun perasan. Semua pun tengok tangan. Cuba tengok tangan masing-masing merah tak? Tunjuk. Tapak tangan. Kalau dulu pucat kan, kalau kita HB tak cukup darah kan pucat je. Masya Allah. Best lah kan. Dengan tukar tabiat pemakanan dan amalkan gaya hidup sihat, kita dapat amazing result macam ni. This is Herbalife kan. Masya Allah. So apa lagi kalau kita duduk-duduk saja sambil-sambil bulan puasa ni, kita buat sama shake. Nanti kita dapat rezeki, kita dapat hadiah. Okay, siapa yang mendaftar awal, kita akan dapat hadiah. Right. So ada juga hadiah misteri. Tunggu. Kan? Siapa dekat sini dapat rasa bestnya? Rasa teruja dengan perkongsian Kak Azimah kita. Masya Allah kan? Gaya cakap bila public speaking ni macam Presiden Tim. Dalam mula-mula cakap tak pandai nak cakap tadi kan. Masya Allah. Saya teruja. Teruja kan Niza kan? Masya Allah. Okay, boleh bagi love. Boleh bagi love dekat Kak Azimah. Saya teruja. Teruja juga. Masya Allah. Ya, saya pun teruja. Azimah bercakap macam berteh goreng. Kan? Maksud saya nak sharing. Boleh Azimah. Boleh Azimah sharing. Saya dulu saya ingat saya gastrik. Dulu saya ingat saya gastrik. Tapi rupanya bukan. Saya ada batu karang hempedu. Waktu tu saya stres. Saya stres sangat. Jadi saya jumpa doktor. Saya sampai cari doktor. Supaya saya tak melakukan tindakan bodoh. Stres saya tahap saya terpaksa cari doktor supaya saya tak buat tindakan bodoh. Jadi doktor pesan dekat saya, stres dan kesihatan tu kita kena pisah. Stres masalah is masalah, kesihatan is kesihatan. So kita kena jaga kesihatan sebab badan kita perlu makan, perlu air dan segala bagai. Jadi bila saya dapat tahu saya ada batu karang hempedu dan terpaksa dibuang. Waktu tu saya tak boleh terima. Saya tak boleh terima sebab saya rasa sangat menyesal sebab saya tak jaga kesihatan. Saya abai kesihatan, saya sibuk nak jaga orang lain tapi saya tak jaga diri sendiri. Jadi doktor cakap bila kita stres, sistem badan kita tidak berfungsi dengan betul. Jadi tu adalah sebahagian punca kenapa saya dapat batu karang hempedu, sebab dia kata bila hempedu ni fungsi untuk cerna makanan berlemak. Jadi bila stres dia punya pump tu pun tak betul lah. Jadi lama-lama membentuk batu. Jadi lama-lama batu tu sumbat saya punya salur hempedu dan terpaksa dibuang.
Jadi saya tak boleh terima sebab saya rasa sangat menyesal sebab saya abai kesihatan. Jadi saya selalu sharing pada kawan-kawan supaya menangani stres dengan bijak. Sebab bila kita stres, semua sistem badan tak dapat berfungsi dengan betul dan bestnya dalam Herbalife kita ada belajar gaya hidup sihat dan aktif dan satu daripadanya adalah cara mengawal emosi. Jadi bila saya masuk Herbalife, saya belajar dan saya macam selalu sharing dekat orang, jagalah kesihatan sebab kita kena sayang diri kita. Kita tak nak satu daripada organ kita ni hilang disebabkan kelalaian kita. Macam saya lah, saya dah tak ada kantung hempedu. Jadi bila tak ada kantung hempedu, saya tak boleh makan makanan berlemak. Jadi kalau dulu makan KFC 2 ketul, sekarang seketul je lah. Kena macam tu. Kalau saya makan makanan berlemak terlebih-lebih, nanti hati akan mengeluarkan cecair hempedu berlebihan. Jadi hati jadi tua. Jadi alhamdulillah bila dalam Herbalife kita belajar pemakanan kan. Jadi di situ saya rasa kesihatan saya jadi lebih baik. Dan saya sangat bersyukurlah. Stres juga kita kena kawal lah. Saya belajar, maknanya dalam Herbalife saya pun belajar. Dan dalam kelas ngaji pun sama juga, Ustaz Man ajar saya kalau kena jagalah emosi, nak marah sabar kan, sabar, istighfar. Jadi saya wah bestnya. Jadi memang amazing lah. Boleh belajar slowkan supaya mind tak laju, masya-Allah. Kak Azimah, Cool. boleh tak saya nak cakap sikit? Apa yang Boleh. saya faham akak punya perkongsian pagi ni, pertama akak baru mula baru join Herbalife bulan November ke supervisor November? Setahun. Oh, dah Setahun lah. Okey, mana baru setahun baru dengan setahun. Herbalife. Baru setahun Ya, dengan ya. Herbalife, ibu tunggal, umur 49 tahun. Okey, cerita klinik tu, cerita umur tu memang luar biasa. Lepas tu guna produk semaksimum mungkin. Lepas tu percaya bahawa Herbalife ni boleh membantu mengubah kehidupan dan hanya guna satu sahaja nikmat yang Allah bagi, iaitu mulut. Belum guna nikmat-nikmat lain lagi. Kan? Bayangkan itu pun kehidupan dah sangat luar biasa. Jadi saya nampak apa boleh tak akak recommend, saya nak panggil akak sebut-sebut salah sebab depan saya ni macam budak tingkatan 6. Boleh tak akak share sikit kepada kawan-kawan kita yang baru masuk hari ni kan, yang baru masuk kelas ngaji, yang akan dapat kelas ngaji kan. Apa nasihat terhadap Herbalife bila orang kata Herbalife ni mahal, Herbalife ni susah nak guna, saya tak boleh minum soya dan sebagainya. Akak punya pandangan lah untuk recommendation, apa yang akak boleh suggest pada kami semua. Memang pun selalu kita rejection mahal. Selalu saya akan sharing cara saya lah. Kalau mahal, saya akan sharing saya punya pengalaman lah sebab saya bermula dengan tak ada duit. Jadi macam ni, kalau dengan kelab saya suruh dia orang bawa ramai-ramai datang kelab. Nanti akan ada cara untuk minum murah, macam tu lah. Saya selalu sharing macam tu. Satu lagi, kena yakin dan percayalah, kena yakin. Lepas tu dulu saya tak faham apa itu 100% mindset positif. Saya cuma pandai sebut je. Saya ikut je, follow je. Macam saya kata bodoh-bodoh ikut je lah. 100% mindset positif, saya ikut je. Rupanya bila saya belajar, kita memang kena ubah mindset kita ni 100%. Kalau boleh 200%. Jangan ada perkataan tak boleh, tak ada. Macam saya masuk kelas NCP, speaker tu pun dia beritahu, kalau kita kata tak ada, dia memang tak ada lah, sampai sudah tak ada. Jadi saya selalu pesan dekat saya punya peserta, kalau dia kata mahal, tak ada, jangan sebut dah perkataan mahal dan jangan sebut perkataan tak ada. Kalau sebut mahal, tak ada lah sampai sudah.
kalau macam contoh untuk cari peserta, untuk ajak orang, dia kata tak ada orang lah kak. Saya kata kalau cakap tak ada lah sampai sudah. Jadi kita kena ubah. Macam saya dulu pun bila saya lama-lama baru saya faham apa itu 100% mindset positif. Maknanya kita kena positif. Yang negatif itu kena buang. Itu yang saya buat pada diri saya dan pada peserta-peserta saya lah. InsyaAllah kan semua peserta, semua customer kan semua happy dengan Kak Azimah. Betul ya? Ya. Dah rasa macam adik kakak, dah rasa macam adik-beradik. Betul. Customer. Macam peserta saya, kalau dulu-dulu saya jadi wedding planner, siap habis kenduri dah sudahlah, tak ada dah. Just terima kasih kak, macam tu kan. Tapi bila saya dengan Herbalife, diorang kadang-kadang saja-saja telefon malam-malam. Kak Intan, diorang panggil saya Kak Intan. Okay. Kak, dia kata saya nak ucap terima kasih kat akak. Sebab saya ada yang turun berat, ada yang bila pergi klinik doktor macam contoh kencing manis apa semua. Jadi dia ucap terima kasih tu rasa macam saya rasa macam saya bersyukurlah dapat bantu macam tu. Jadi saya teruskan misi dakwah sihat. Dakwah sihat untuk terus bantu dan saya InsyaAllah tak akan give up. Dari apa yang saya belajar dalam kelas ngaji, sampai masa Allah akan bagi, dia akan bagi. Walaupun kadang-kadang waktu ni kita tak ada. Tapi jangan putus asa, upgrade diri. Untuk diri kita, upgrade diri untuk knowledge, belajar lagi. Jangan give up, terus je, buat je. InsyaAllah sampai masa Allah akan bagi, Allah bagi. Kalau dulu saya rasa macam mana, tak ada ni macam mana, saya akan macam mana. Jadi bila saya belajar, bila saya belajar dan diajar, saya praktikkan benda tu. Alhamdulillah saya rasa lebih tenang. Ada juga macam info-info yang Ustaz Muhammad bagi, bila saya praktikkan benda tu, yes, saya lebih tenang walaupun tak ada maksud. Saya rasa lebih tenang lah. Saya tak tahu, saya rasa syukur yang saya tak boleh nak ungkap dengan kata-kata. Tak tahu. Syukur sangat. Syukur yang tak boleh nak ungkap. Sebelah. Syukur sangat-sangat kan. Syukur yang sukar diungkapkan. Masya-Allah. Kan. Tahniah sekali lagi sebab semalam masuk Rising Star 2 hari berkampung. Masya-Allah, tahniah diucapkan dan tahniah juga pada siapa yang attend kelas di Sungai Petani baru-baru ni. Saya berjumpa dengan tim Sungai Petani. Masya-Allah, sangat luar biasa. Boleh tak lambai tangan siapa yang ada dekat Sungai Petani baru ni? Dekat Sungai Petani saya jumpa Ustaz Fuad dekat Sungai Petani baru ni. Boleh lambai tangan siapa yang ikut kelas dekat Sungai Petani hari tu. Masya-Allah kan, highest energy Zara. Ramai lagi insya-Allah. So tahniah juga diucapkan pada siapa yang masuk training virtual TTL baru-baru ni. Masya-Allah, luar biasa Boleh ambil tangan, tepuk diri sendiri, anda hebat. Thank you Allah. I love you ya Allah. Dengan izin Allah kita jadi kita dapat perubahan yang 360 darjah. Masya-Allah serius, luar biasa. So semua pun excited nak menyambut bulan puasa. Okay. So insya-Allah kan semua pun dah plan dah. 1 hari 1 juz ataupun 1 hari 3 juz kan. So kita nak berbuka puasa dekat mana, dah prepare dah nanti hari yang keberapa bersama-sama dengan anak yatim. Masya-Allah kan. So jangan lupa dalam masa yang sama kita boleh bagi tahu dengan kawan-kawan tentang summer shake. Jom kita buat summer shake. You mesti kreatif punya, tiba-tiba mesti you dapat ilham untuk buat summer shake. Masya-Allah kan. Kita boleh tengok dekat sini.
Kita akan dapat hadiah tau. InsyaAllah. Ni dia hadiah-hadiah dia. Acuan nak buat aiskrim. Okey, siapa yang register cepat while stock last. Sementara stok masih ada. Dan kita akan dapat scarf yang cantik ni. Okey, dan juga ada hadiah misteri. Jom. Okey, jom sama-sama. Jom sama-sama kita daftar. Saya yakin semua sahabat dekat kelas ngaji ni semuanya kreatif, mempunyai idea yang saya dah nampak dah macam mana you all punya persembahan Sunatu you all kan, insyaAllah. Tak sabar. Kak Azimah pun mesti tak sabar Kak Azimah. Walaupun ni nak sambut Ramadan ni, masya-Allah. Jom kita hayati sama-sama, kita tengok video tentang Ramadan ni. Sebelum tu nak tanya Kak Azimah. Kak Azimah suka shake perisa apa? Saya suka semua, tapi favourite saya strawberry. Yes, sebab itu yang saya nak dengar. Saya nak minum yang merah-merah ni. Tapak tangan merah, tapak kaki merah. Jom tengok video. Dah aku dah. Alright, jom kita tengok video Ramadan ni, insyaAllah. Dekat mana masuk? Sukses. Baru dia tinggal sekejap dah bertelur. Sukses. Awal-awal tadi. Abang. Bang habis. Bawah. Oh ni. Ada? Okey. Mak, ada rumah lagi tak? Ada yang lain tak? Ada? Lift me up high, spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere,
So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. 'Cause in my heart it never dies. Oh, Ramadan. Oh. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب. رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. ليتك دوما قريب. ليتك دوما قريب. InsyaAllah. Alhamdulillah. Tersentuh hati. InsyaAllah. So, semua pun sangat excited nak menyambut Ramadan besok. Malam ini kita mula tarawih. InsyaAllah. Moga semuanya dipermudahkan urusan. So, kalau saya nampak dekat sini ada Ustaz Muhammad dekat sini. So, Ustaz Muhammad ada idea tak untuk satu bulan ni kita nak berpuasa di bulan Ramadan ni, adakah kita nak target satu hari kita baca 1 juzuk ke ataupun 3 juzuk ke? Boleh tak? Boleh bagi sokongan ataupun bagi semangat dekat sahabat-sahabat kelas ngaji hari ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz Muhammad. Boleh unmute ni? Boleh unmute. Assalamualaikum. Dengar? Ya, dengar. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah